Bagi tahu apa kau rasa. The conversation is the only thing we need to do. Sini kerana sojong ke tempat rahsia. Tempat tu aku better, siapa boleh reach aku. Just nak bagi kau selesa. Check on us tak sama macam treat like you deserve. Ada masalah boleh settle bukan pusing. I used to have friend macam tu tapi sekarang not the same. I got too much friend but that's not what I want. Tell me who you throwing last time, let me see one. I still know what I'm doing even kerja madah not fine. Trickle see the same even banyak campur kahwan. Tayo new year cause hari-hari new me. I got new year for new one still keep it on me. Bitch in taktif pasti kenal siapa homie. So beli roti if kau stay tak pergi. Bawa selatan dengan hati. Lepas tu aku bawa kau keluar pergi. Tempat lama jangan cari. Kau mesti wonder but aku tahu apa jadi. Bawa selatan dengan hati. Lepas tu aku bawa kau keluar pergi. Tempat lama jangan cari. Kau mesti wonder but aku tahu apa dah jadi. Apa dah jadi aku dah lalui. So right now you just stay beside me. I will show the real world and life tiny. Maybe first kau tak biasa dengan life tiny. Lebih kurang human simple facts on me. Kalau kau betul risau we can fix dia nanti. I will show the real world and life tiny. Change your clothes, push your shirt so nak gerak dah ni. Tell me what you want, baby I got what you want. If that shit tryna get you out we can do it no warning. Tell me what you want, baby I got what you want. Don't let them devalue you, don't let them get to you for something. I can let you feel that shit but I'm nothing. Maybe I'm tripping so bad but kau rasa penting. They want your heart even nanti sejuk kalau genting. Cause something cuma dorang yang something to nothing. Just bagi tahu apa kau rasa. The conversation is the only thing we need to do. Sini kerana sojong ke tempat rahsia. Tempat tu aku better siapa boleh reach. Aku just nak bagi kau selesa. Treat kau nasi tak sama macam treat like you deserve. Ada masalah boleh settle bukan pusing. I used to have friend macam tu tapi sekarang not the same. Just bagi tahu apa kau rasa. The conversation is the only thing we need to do. Sini kerana sojong ke tempat rahsia. Tempat tu aku better siapa boleh reach. Aku just nak bagi kau selesa. Treat kau nasi tak sama macam treat like you deserve. Ada masalah boleh settle bukan pusing. I used to have friend macam tu tapi sekarang not the same.